Korang mesti nak tahu kan macam mana keadaan ataupun macam mana studio-studio Malaysia yang dekat luar negara, apa pengalaman diorang mengharungi pandemik COVID-19 ni. So hari ni aku nak cerita sikit apa pengalaman aku sebagai student Malaysia di Jordan sewaktu pandemik COVID-19 ni. So mula-mula sekali bila berlaku pandemik ni dekat Wuhan, berita tersebar lah. So tak terkecuali lah Jordan pun, diorang pun tahulah tentang coronavirus kan waktu tu. So orang Arab ni, dia suka kacau tau orang Ajam. Orang Ajam ni orang bukan Arab. So diorang pandang orang bukan Arab ni, terutama orang Asia lah, diorang pandang macam semua sama orang Cina. So kita orang pun tak terkecuali lah di ejek, di bahan diorang, kita orang dipanggil corona. So kita redor lah, kita doa yang baik-baik je lah. Okay, bermula kes pertama kat Jordan 2 Mac 2020. So waktu ni boleh kata kerajaan Jordan memang dah ambil langkah berhati-hati lah. So awal kes pertama ni, awal-awal tu memang diorang dah ingatkan semua rakyat untuk berjaga-jaga walaupun satu kes. So kita orang pun ambil langkah berjaga-jaga juga lah. Bila dengar kes pertama ni, kita orang tak ada cemas sangat. Ya, sebab baru satu kes kan. So waktu tu macam tak ada apa-apa sangat lah. Kita orang pun boleh pergi jalan-jalan lagi. So keadaan jadi bertambah teruk bila 15 Mac ada 11 kes baru yang dicatatkan. So bila ada kes baru, waktu tu kerajaan Jordan dah keluarkan arahan untuk PKP lah. Waktu tu universiti, sekolah semua dah mula tutup. Mungkin memang kita orang dah tak ada kelas lah. Mula-mula tu PKP diumumkan selama 2 minggu. So kita orang student dan sekolah lah, kelas tak ada 2 minggu. Tapi aku tak lah. So 2 minggu memang tak ada kelas. Waktu tu student-student final year memang ramai lah, ada risau sebab bila waktu universiti tangguh, nanti exam tu akan lagi panjang lah. So diorang dah risau bila nak grad semua kan. Aku belum final year lagi, so macam tak risau sangat. Pembelajaran terkesan lah. So memang macam kat Malaysia juga, kita orang punya sesi pembelajaran dilakukan secara online lah. Ada lecturer yang buat kelas secara live, ada juga lecturer yang rekod dan kita orang tengok balik kelas tu. Waktu diumumkan PKP ni, kita orang tak ada fikir nak beli barang lagi sebab waktu tu boleh je lagi keluar. Cumanya pergerakan tu memang kita orang tak banyak sangat lah. Kita orang banyak duduk rumah. Tapi bila kerajaan umumkan yang akan berlaku lockdown 21 Mac, saya tak terkecuali lah daripada golongan yang panik. So malam tu memang kita orang jalan jauh-jauh lah pergi cari barang sebab banyak kedai dah tutup dan banyak kedai yang stok dah banyak tak ada. So kita orang malam tu buatlah panic buying. Tapi jangan risau, kita panic buying dalam keadaan selamat. Kita pakai mask, kita bawa sanitizer. Setiap kali store barang, kita sanitize tangan kita orang. Kita juga amalkan social distancing, 1 meter daripada orang lain. Bila aku beritahu mak aku, yelah, mak kan lalu seorang mak siap dia risau. Alhamdulillah, kita dapat restock bahan-bahan mentang kita orang. Dan alhamdulillah, sampai sekarang bahan-bahan tu semua masih bertahan. Ya, lupa nak cakap, waktu tempoh sebelum lockdown tu, pihak universiti kita orang pun banyaklah bagi bantuan kepada student Malaysia dan kita orang pun tak terkecuali untuk terima bantuan tu. Terima kasih. So sehingga 21 Mac, kes yang telah dicatatkan sebanyak 99 kes lah. Boleh kata banyak lah. Dan dekat kita orang punya tempat, negeri Irbid, tak terkecuali lah dijangkiti. Dan ramai kes corona dekat Jordan ni memang daripada negeri Irbid. Sebab waktu tu dilaporkan ada majlis perkahwinan dan ramai orang pergi majlis perkahwinan tu. Dekat situ lah berlakunya penyebaran disebabkan ramai pesakit COVID-19 ni daripada Irbid. Jadi Irbid ni telah pun di total lockdown lah pada 27 Mac. Bermaksud orang dalam Irbid tak boleh keluar Irbid dan orang dari luar tak boleh masuk dalam Irbid. So setakat hari ni total kes COVID-19 adalah seramai 278 kes dan yang telah sembuh seramai 36.